PDRM akan menambahkan bilangan petugasnya kepada 55,000 anggota berbanding 37 ataupun 38,000 yang sedang bertugas sekarang. Ini bererti kalau sekarang ini 37 ditambah lagi dengan lebih kurang 6,000 petugas daripada agensi-agensi lain. Sekarang ini kita menugaskan lebih kurang 42,000 ke 43,000 petugas. Kita akan naikkan bilangan ini kepada hampir 70,000, iaitu 55,000 daripada PDRM, manakala 15,000 lagi kita akan minta bantuan daripada agensi-agensi sahabat, ya, ATM, agensi apa ni, RELA, APM, PBT dan seumpamanya. PDRM akan, bilangan SJR kita akan tingkatkan. Sekarang ini kita telah mengadakan hampir 600 sekatan jalan raya di seluruh negara. Bilangan ini kita akan tambah kepada 800 lokasi, ya, di mana ada dua bentuk SJR yang kita akan rancang laksanakan. Yang pertama, SJR tetap, manakala yang kedua iaitu SJR secara bergerak, mobile SJR. Kerana kita sekarang ini pergerakan rentas daerah tidak dibenarkan, dan daerah-daerah, sempadan daerah yang digunakan pada kali ini adalah sempadan daerah pentadbiran awam.